Baik, prestasi tidak menentu kem badminton negara di beberapa kejohanan antarabangsa sepanjang tahun ini mencetus pelbagai kritikan termasuk ada yang mempersoalkan kredibiliti BAM. Bagi Presidennya Tan Sri Mohd Noza Zakaria, beliau enggan cepat melatah. Biarpun terdapat desakan segelintir pihak yang mendesak perubahan dilakukan terhadap pucuk pimpinan badan induk itu. Saya akan sentiasa ada dekat sini selagi my council wants me to be here. I think we actually has progressed. Cuma cara tuntutan daripada mungkin ramai orang tak sabar dengan ni, mahukan player kita improve. We will improve. We try to improve ourselves. Tapi kalau satu hari my council doesn't want me to be here, you know, I will leave. So no issue about that. Desakan itu mula timbul selepas bintang meningkat naik Lo Ken Hui mencipta sensasi meraih gelaran juara dunia pertama Singapura di kejohanan dunia di Huelva, Spanyol. Kejayaan dilakar itu sekaligus memberi tamparan buat BAM selepas Malaysia masih lagi ketandusan juara dunia sejak kejohanan itu diperkenalkan pada 1977. Tan Sri Noza sebelum ini turut menyatakan pencapaian gemilang Ken Hui itu disifatkan satu wake-up call kepada arena badminton negara dan mahu ia dilihat dari sudut positif. Malah jawatan kuasa kejurulatihan dan latihan dipengerusikan Setiausaha Agung BAM, Datuk Kenny Goh mempunyai tugas berat selepas ini untuk mengenal pasti kelemahan yang perlu diperbaiki menjelang saingan musim 2022. Untuk rekod, bekas jago persoalan laki negara, Datuk Lee Chong Wei merupakan pemain Malaysia paling banyak meraih pingat di kejohanan dunia dengan 3 kali merangkul perak pada edisi 2011 di London, 2013 di Guangzhou dan 2015 di Jakarta.